Assalamualaikum dan salam sehat di Saya Nur Mazalina Muhammad Nur. Dan saya Ivan Toh. Terima kasih kerana memilih Nasional 8. Kita lihat dahulu tumpuan utama malam ini. Laporan siasatan MH17 di Bentang, Belanda. SOSMA tidak terhad kepada aktiviti keganasan atau pengganas. Rakyat diajak laksana transformasi berlandaskan pendekatan wasatiyah. Selepas hampir 15 bulan, NAAS MH17 laporan siasatannya akan dikeluarkan hari ini di Belanda. Laporan dijangka mendedahkan punca pesawat itu terhempas akibat peluru berpandu BUK buatan Rusia. Namun tidak menamakan pihak yang bertanggungjawab. Menurut laman sesawang Lembaga Keselamatan Belanda, laporan bertajuk About the Investigation itu akan diterbitkan dalam bahasa Inggeris dan Belanda. Hasil siasatan terlebih dahulu diumumkan kepada waris keluarga mangsa di The Hague kira-kira pukul 11 pagi waktu tempatan oleh pengurusi siasatan J.B. Yostra. Ia seterusnya akan dimaklumkan kepada media pada pukul 1.15 tengah hari di pangkalan udara Hilsey Ryan. Dan barulah dikeluarkan kepada umum setengah jam kemudian kira-kira 7.45 malam waktu Malaysia. Belanda berada 6 jam di belakang waktu Malaysia pesawat MH17 yang membawa 298 penumpang dan anak kapal yang dalam penerbangan dari Amsterdam menuju Kuala Lumpur dipercayai ditembak jatuh di ruang udara timur Ukraine pada 17 Julai tahun lalu. Perdana Menteri Belanda Mark Rutte dijangka mengadakan sidang media selepas pembentangan laporan berkenaan. Begitu juga dengan pengeluar senjata BUK Almas Ante yang memberi reaksi balas penafian terhadap laporan tersebut. Dalam pada itu pakar antarabangsa yang menganggotai badan siasatan yang diketuai Belanda itu yakin MH17 ditembak puak pemberontak pro-Rusia yang mungkin menyangka ia pesawat tentera Ukraine. Namun Rusia yang sebelum ini menggunakan kuasa vetonya untuk menolak usul penubuhan tribunal siasatan memberikan teori berlainan dan menuduh ia angkara jet pejuang Ukraine. Bagaimanapun satu lagi badan siasatan yang menjurus kepada jenayah masih diteruskan. Pendakwa raya Fred Westerbeck berkata pihaknya akan memastikan pihak yang bertanggungjawab dibawa ke muka pengadilan. Namun dakwaan hanya akan dapat dibuat selepas tempatnya diputuskan. 17 Julai 2014, kira-kira 10:15 malam waktu Malaysia, pesawat Boeing 777-200 itu ditembak jatuh di Donetsk, Timur Ukraine. Beberapa jam selepas itu, pada pukul 4:30 pagi 18 Julai, Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak mengadakan sidang media mengesahkan kejadian. Selang sehari, Perdana Menteri umumkan sidang tergempar parlimen. Bendera Malaysia dikibarkan separuh tiang sebagai tanda hormat dan simpati. Sementara Menteri Pengangkutan, Datuk Seri Liao Tiong Lai, mengetuai delegasi ke Ukraine. Pemisah pro-Rusia yang menguasai kawasan itu mendakwa menemui alat menyerupai kotak hitam. Rundingan antara Perdana Menteri dan Ketua Pemisah Alexander Bolde berjaya mencapai kata sepakat dan bersetuju menyerahkan dua kotak hitam milik MH17. Turut dipersetujui penghantaran jasad mangsa ke hakim. Kira-kira seminggu selepas nahas, dua kotak hitam diserahkan kepada Malaysia. Sidang khas Dewan Rakyat meluluskan usul mendesak siasatan menyeluruh oleh badan bebas antarabangsa kumpulan pertama 40 keranda yang membawa mayat mangsa tiba di Eindhoven, Belanda. Kementerian Kesihatan mendapatkan 50 sampel DNA daripada waris mangsa warga Malaysia bagi proses pengecaman identiti mayat. Di The Hague, pasukan penyiasat diketuai Belanda berjaya memuat turun data dari kotak hitam. 30 Julai, Pertubuhan Penerbangan Awam Antarabangsa mewujudkan satu pasukan petugas khas bertanggungjawab mengesyorkan langkah mempertingkat tahap keselamatan penerbangan. 31 Julai, Datuk Seri Najib tiba di Belanda bagi bertemu rakan sejawat Mark Groot. 70 polis Belanda dan Australia diberi akses ke zona khas Beberapa hari kemudian, pasukan kesiasatan PDRM di Ketua Itan Sri Khalid Abu Bakar juga tiba di Donetsk. Siasatan di Torres bagi mengesan saki baki, cebisan mayat dan serpihan pesawat dimulakan 21 anggota penyiasat Malaysia. 6 Ogos 2014 berdepan desakan antarabangsa, Ukraine menafikan pesawat tentera udaranya berada berhampiran MH17 ketika pesawat itu ditembak jatuh. 17 Ogos 2014, dua lagi mayat warga Malaysia dikenal pasti, menjadikan 26 yang disahkan identiti. 22 Ogos 2014, hari perkabungan negara. 22 Ogos hingga 3 Oktober 2014, 42 jenazah terdiri daripada 27 penumpang dan 15 anak kapal dibawa pulang ke tanah air secara berperingkat mengikut enam fasa. Ya, lagi perkembangan tentang laporan siasatan MH17 yang baru sahaja selesai dibentangkan di Belanda akan kami susuli selepas ini. Pasukan khas siasatan YMDB yang dianggotai pelbagai agensi masih wujud dan tidak dibubarkan. Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar berkata pasukan khas itu masih lagi berfungsi. Kerja-kerja siasatan masih diteruskan dan beberapa pertemuan dari semasa ke semasa juga telah diadakan. Dalam pada itu, laporan terhadap akaun 1MDB akan dikeluarkan Jabatan Audit Negara sekurang-kurangnya. Tiga bulan lagi. Timbalan pengarah Jabatan Audit Negara Ar Raja Suntara Kanan berkata pihaknya sedang melaksanakan fasa kedua siasatan yang lebih terperinci. Fasa pertama siasatan menurutnya telah tamat bagaimanapun terdapat beberapa maklumat berkaitan luar negara yang masih perlu diselesaikan. Jabatan Audit menjangkakan akan mengeluarkan laporan siasatan dalam tempoh 3 hingga 4 bulan lagi. 1MDB membidas kenyataan ahli parlimen Tony Pua yang menuduh syarikat itu mengelirukan bank pusat dalam membuat permohonan pemindahan dana. Dalam satu kenyataannya, 1MDB menekankan rumusan bank negara bahawa kebenaran yang diberikan di bawah Akta Kawalan Pertukaran Wang ECA bagi pelaburan syarikat itu di luar negara telah diperolehi berdasarkan maklumat yang tidak tepat atau tidak lengkap. Ya, rumusan itu katanya adalah jauh berbeza daripada tuduhan tidak berasas mengenai penipuan, penyelewengan, kecurian, penggubahan wang haram dan sebagainya yang dibuat terhadap 1MDB. Oleh itu, Jabatan Peguam Negara telah mengkaji semula kertas siasatan dan cadangan oleh Bank Negara dan telah menetapkan bahawa tiada tindakan lanjut akan diambil. Perkara itu telah diterima oleh Bank Negara yang secara jelas menyatakan bahawa di bawah Perlembagaan Persekutuan, keputusan untuk memulakan sesuatu pendawaan jenayah terletak sepenuhnya pada peguam negara. Peguam Negara Tan Sri Muhammad Apandi Ali berkata tiada keperluan untuk mengkaji semula keputusan nakta kawalan pertukaran wang 1953 ECA membabitkan 1MDB. Jelas beliau borang pertukaran asing yang berkaitan iaitu borang 09A dan 06B tidak memerlukan pemohon untuk membekalkan maklumat nama-nama atau nombor akaun bank penerima atau cara dana itu disalurkan. Concerned, all it need to do is to fill up the relevant forms and respond to the queries, if any, by Bank Nagara Malaysia. If Bank Nagara Malaysia does not request for certain or specific information, how could one MDB be faulted, as he fill up the forms as required and responded to the queries made? Katanya 1MDB memperoleh tiga kebenaran daripada Bank Negara untuk membuat kiriman wang iaitu pada 29 September 2009, 6 September 2010 dan 20 Mei 2011. Bank Negara pada ketika itu juga tidak mengambil lebih dari tiga hari untuk memberi kebenaran kepada ketiga-tiga permohonan. Bank Negara sebagai pengawal selia juga tidak menghalang penghantaran wang itu atau mengarahkan Deutsche Bank Malaysia Berhad untuk menasihatkan 1MDB untuk merujuk semula kebenaran transaksi kepada Bank Negara. Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 SOSMA tidak terhad kepada aktiviti keganasan atau pengganas. Jelas Peguam Negara Tan Sri Muhammad Apadi Ali, SOSMA yang diluluskan pada 2012 adalah langkah-langkah khas untuk memudahkan penyiasatan dan pendakwaan kesalahan berkaitan keselamatan. Ya, kata beliau, takrif kesalahan keselamatan menjelaskan bahawa SOSMA tidak terhad kepada keganasan atau pengganas. the uh, security offenses to which the act applies are those listed in the first schedule to the sosma. when sosma was enacted, the listed security offenses are offenses under chapter 6, roman 6, yeah, of the penal code, namely offenses against the state and chapter 6a of the penal code, offenses relating Tu Pada tahun 2014 senarai kesalahan diperluas kepada bab 6B Kanun Keseksaan jenayah dianjurkan dan juga kesalahan di bawah bahagian 3A Akta Anti Pemerdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran 2007. Senarai itu diperluas lagi pada bulan Jun 2015 untuk memasukkan langkah-langkah khas menentang keganasan dalam Akta Negara Asing 2015. Sidang media hari ini diadakan untuk menjelaskan salah faham rakyat termasuk bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad bahawa kerajaan cuba mencabuli perundangan negara susulan penahanan Datuk Seri Khairuddin Abu Hassan dan Peguan Matthias Chang. Mereka didakwa mengikut Seksyen 12.124 Kanun Keseksaan dan dibaca bersama Seksyen 34 Kanun Keseksaan. Dalam pada itu, bekas naib ketua UMNO Batu Kawan, Datuk Sri Harudin Abu, bah, Abu Hassan, hari ini menarik balik permohonan habeas corpus bagi mencabar penahanannya mengikut Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas SOSMA 2012. Permohonan habeas corpus itu berikutan ia kini bersifat akademik selepas beliau didakwa di mahkamah semalam. Perkara itu dimaklumkan Peguam Bela Muhammad Hanif Khatri Abdullah dalam prosiding di mahkamah tinggi pagi tadi. Sehubungan itu, Hakim Kamaldin Hashim membenarkan permohonan Muhammad Hanif dan membatalkan permohonan habeas corpus itu. Semalam, Datuk Sri Khairuddin dan Peguam Matthias Chang didakwa di Mahkamah Majistret Kuala Lumpur atas dakwaan mensabotaj perkhidmatan perbankan dan keuangan negara. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menolak permohonan Kementerian Dalam Negeri KDN mengekalkan keputusan membatalkan arahan menggantung dua akpam milik DH Communications yang berhad. Hakim Datuk Asma Mohamad memutuskan tidak ada keadaan khas yang membolehkan penggantungan itu kekal. Peguam kanan Persekutuan Alice Lok Yi Cheng memberitahu media hakim memutuskan penerbit tidak boleh dihukum hasil daripada kejayaan litigasi. Pada masa sama tidak ada bahaya untuk kedua-dua akhbar meneruskan penerbitan. Justru DH boleh terus mencetak. Pada 21 September lalu, Dato Asmabi membatalkan keputusan KDN menggantung DH Weekly dan DH Financial Daily selama 3 bulan. DH dan DH Financial Daily sebelum ini dilarang menerbitkan laporan mengenai YMDB atas alasan ia boleh mengganggu ketenteraman dan keselamatan awam dan juga kepentingan negara. Dalam kes berasingan 9 November ini ditetapkan bagi keputusan permohonan Presiden Pas Datuk Seri Abdul Hadi Awang untuk membatalkan saman pemula empat individu yang mencabar usul bagi pembentangan rang undang-undang persendirian di Parlimen berhubung hukum hudud di Kelantan. Rang undang-undang persendirian untuk meminda Akta Mahkamah Syariah 1965 itu bukan sahaja mengelirukan malah didakwa bertentangan dengan Perlembagaan Persekutuan. Hakim Datuk Asma B. Muhammad menetapkan tarikh itu selepas mendengar hujah peguam utama Datuk Sulaiman Abdullah yang mewakili Datuk Sri Abdul Hadi di kamar hakim. Jun lalu empat individu iaitu Mansur Saad, Azira Aziz, Hazbi Maputra Abu Bakar dan Hazwani Jamaluddin memfailkan permohonan untuk mencabar rang undang-undang persendirian bagi membuka laluan kepada pelaksanaan hudud dibentangkan di Parlimen. Mereka juga memohon injangsi bagi menghalang Dewan Rakyat membahaskan rang undang-undang berkenaan. Sebuah ATM milik M-Bank di Icro Heights, Melaka diletupkan penjenayah kira-kira pukul 2.10 minit pagi tadi. Lebih tiga penjenayah dipercayai terlibat menggunakan bahan letupan buatan sendiri. Menurut Ketua Polis Daerah Melaka Tengah, Asisten Komisioner Sheikh Abdul Aziz Sheikh Abdullah, penjenayah memakai topeng muka dan menaiki sebuah kereta Mercedes-Benz putih. Siasatan awal turut menemui sebutir bom pipe yang tertinggal dalam ruangan mesin berkenaan. Pihak polis kemudian meletupkan bom kedua itu kira-kira pukul 10.25 pagi sebagai langkah keselamatan. Jumlah kerugian masih disiasat. Geng Azhar yang aktif melakukan jenayah pecah rumah dan samun di Kota Baru, Macang dan Pasir Putih, Kelantan tumpas. Enam suspek dicekup dalangnya bagaimanapun masih bebas. Kesemua mereka berusia 20 hingga 31 tahun diberkas dalam operasi khas IPD Macang dan IPK Kelantan awal pagi semalam barang kes yang dipercayai dicuri dalam kejadian samun membabitkan pelajar Universiti Teknologi Mara UITM Macang turut ditemui selain beberapa senjata tajam yang digunakan dalam kegiatan jenayah itu. Bagaimanapun menurut Ketua Polis Kelantan, Datuk Mazlan Lazim, operasi menumpaskan geng tersebut diteruskan bagi mengesan ketua kumpulan yang masih bebas. Kita dapati bahawa terdapat satu sindiket yang bergerak Dinama sedikit azar ha? Sedikit azar Geng azar lah geng azar. Yang mana geng azar ni Dia bergerak dengan melakukan samun Kepada pelajar-pelajar berkenaan -pelajar Jadi walaupun Ianya apa nama Dia samun pelajar walaupun pelajar Tapi menimbulkan rasa Kebimbangan dan kerisauan Pada pelajar-pelajar tu Untuk belajar di UITM Kesemua suspek ditahan mengikut Seksyen 395 Palang 397 Kanun Keseksaan. Dua penjenayah yang cuba meloloskan diri berjaya ditahan selepas kereta yang dinaiki terbabas. Suspek dipercayai mengedar dadah sekitar daerah Tumpat. Kereta suspek beberapa kali terbabas dan melanggar kereta peronda polis sebelum dikepung di atas jambatan kemubu. Kedua-dua penjenayah itu ditahan bersama 251 biji pil kuda, syabu, heroin dan pelbagai dadah yang dipercayai untuk pasaran sekitar daerah Tumpat. Masuk kepada nelayan. daripada hasil soal siasat terhadap mereka ni, siasatan awam mendapati bahawa mereka ini terlibat aktif di dalam pengedaran dadah iaitu di kawasan Tumpat. Kedua-dua mereka ni adalah bekerja sebagai buruh kasar. Kedua-duanya ditahan reman sehingga esok kes di siasat di bawah Seksyen 39A atau dadah berbahaya dan menghalang tugas penjak awam. Seorang lelaki warga Thailand ditembak di pagar sempadan kedua-dua negara berhampiran posisi 28 Chuping di Perlis. Bagaimanapun belum dapat dipastikan pihak yang melepaskan tembakan berkenaan. Kira-kira pukul 5 pagi anggota pasukan gerakan am PGA yang sedang melakukan rondaan terlihat kelibat sekumpulan individu yang cuba menceroboh masuk ke negara ini. Kehadiran anggota PGA menyebabkan mereka berpatah balik ke kawasan sempadan melalui pagar yang telah dipotong. Bagaimanapun, salah seorangnya tersangkut pada dawai pagar dan tiba-tiba kedengaran empat das tembakan dilepaskan dari arah negara jiran. Selepas dipercayai reda, dia orang pun pergi ke arah lembaga yang tersangkut ini, dia dapati seorang laki-laki telah kena tembak. Okay. Telah kena tembak dan tembakan ini dilepaskan daripada kawasan Thailand. Tidak dapat dipastikan adakah tembakan ini ditujukan kepada anggota PGA ataupun bagaimana. Tetapi yang pasti anggota PGA tidak, tak ada kena. Mangsa dirawat di Hospital Sultanah Bahiyah, Alustar. Seorang lelaki ditemui maut dipercayai membunuh diri dengan terjun dari tingkat tujuh sebuah hospital swasta di Georgetown, Pulau Pinang. Kejadian berlaku kira-kira pukul 1.05 minit tengah hari tadi. Ketua Polis Daerah Timur Laut ACP Mior Farid Al-Trash Wahid yang dihubungi berkata mangsa A. Baskaran, 47 tahun datang ke hospital berkenaan untuk mendapatkan rawatan susulan penyakit jantung dan rawatan rusuk kiri retak akibat kemalangan sebelum ini. Bangsa bagaimanapun ditemui maut dipercayai terjun dari tingkat tujuh hospital berkenaan. Siasatan kemudian mendapati lelaki berkenaan mengalami kecederaan di bahagian kepala akibat hentakan kuat. Mayat dibawa ke hospital Pulau Pinang untuk berdasar siasat. Punca sebenar kejadian masih disiasat. Seperti yang dijanjikan ini perkembangan terkini tentang laporan siasatan MH17 yang baru selesai dibentangkan kepada waris keluarga mangsa dan juga media di Belanda. Laporan siasatan tragedi MH17 diumumkan sebentar tadi menyatakan bahawa hasil siasatan lembaga keselamatan lembaga uh, Belanda mengesahkan pesawat MH17 telah ditembak peluru berpandu BUK atau Buk iaitu peluru berpandu darat buatan Rusia. Hasil siasatan pada badan pesawat mendapati ia ditembak dari luar pesawat atau secara tepat di bahagian kiri kokpit. Menurut pengurusnya, TB Yostra, ia juga sepadan dengan penemuan serpihan peluru pada mayat mangsa selain kerosakan pada badan pesawat. Bagaimanapun laporan akhir tidak mengumumkan siapa yang bertanggungjawab menjadi dalam perbuatan tersebut kerana pasukan penyiasat tidak pasti dari arah mana tembakan dilepaskan. Traces of explosives were found on pieces of wreckage. Also, certain traces of paint were found that match paint on parts of a missile that were recovered from the crash site and missile fragments found in the cockpit and the left wing. The retrieved fragments and traces of paint point to a missile carrying a specific type of warhead and launched by a Buck surface to air missile system. During the investigation, a number of computer simulations were conducted. These support the surface to air missile scenario. The detonation of a 9N314M model warhead was simulated to calculate a point of detonation as well as the damage that could be expected. The warhead exploded on a location in space less than one cubic meter to the left of and above the cockpit, spraying its fragments. in a characteristic radial circular pattern originating from the missile. Lembaga Keselamatan Belanda turut mengesahkan ruang udara di timur Ukraine digunakan oleh semua syarikat penerbangan termasuk MAS dalam konteks ini MH17 sebelum ianya ditutup selepas tragedi pesawat itu ditembak jatuh. 17 Julai tahun lalu. Lembaga Keselamatan Belanda bagaimanapun berpendapat Kiev patut menutup ruang udaranya di kawasan tersebut ekoran konflik kumpulan pemisah. The missile was launched from a 320 square kilometer area in the eastern part of Ukraine in the period between 14 and 17 of July 2014. 61 operators from 32 countries, 32 different countries flew over the eastern part of ukraine where at that time an armed conflict was taking place. malaysian airlines was one of these operators. on the day of the crash, a total of 160 flights had operated above the area until the airspace was closed after the crash. Jabatan Pendidikan Kelantan menubuhkan dua pasukan kaunseling bagi mengurangkan kesan trauma keluarga dalam tragedi tujuh pelajar hilang di Pus Tohoi Gua Musang. Bantuan kaunseling itu bukan sahaja tertumpu kepada enam keluarga yang terlibat, malah meliputi 22 orang guru dan kaki tangan Sekolah Kebangsaan Pus Tohoi. Dan untuk mendapatkan gambaran lebih lanjut, langsung bersama wartawan Noh Yusof di Gua Musang. Noh? Eh, terima kasih Ivan dan Norma Zalina di Studio 3 Angkasapuri uh, Pada malam ini, National 8 mengundang uh, Ketua Sektor uh, Psikologi dan juga Kaunseling Jabatan Pendidikan uh, Negeri dan juga barisan uh, ahlinya ataupun para pegawainya. Dan tumpuan kita adalah mengenai Tuan Haji. Uh, sebelum itu, terima kasih kepada Tuan Haji kerana bersama dengan uh, National 8 malam ini. Sama-sama. dan uh, mungkin uh, satu tahap yang dilalui tahap getir khususnya uh, tuan Haji dan pegawai lah uh, dalam menangani kes trauma kes kehilangan tujuh pelajar ini. Uh, sebagaimana yang kita tahu bahawa dengan peristiwa kehilangan tujuh orang pelajar di Sekolah Kebangsaan Pustohoy orang asli di Gua Musang ini dia meninggalkan kesan yang cukup mendalam terutamanya kepada keluarga-keluarga mangsa yang terlibat yang tentunya rasa uh, trauma dan juga rasa uh, begitu terharu dengan keadaan yang boleh uh, menyebabkan berlakunya suasana dan uh, perancangan kehidupan yang jauh berbeza daripada sebelumnya hmm. maka demi oleh demikian uh, sektor saya sektor psikologi dan kaunseling Jabatan Pendidikan Kelantan yang terdiri daripada kaunselor-kaunselor Uh, berdaftar yang mempunyai kepakaran dalam bidang psikologi dan kaunseling kami telah bawa turun untuk bertemu dengan keluarga mangsa mengikut ruang dan peluang yang ada hmm. dan pada kali yang pertama kami telah datang ke SK Tohoi untuk bertemu dengan keluarga mangsa dan juga keluarga kepada para pelajar yang tinggal di Tohoi hmm. untuk memberikan khidmat kaunseling bagi meredakan suasana dan perasaan hmm. atas peristiwa yang berlaku dan Alhamdulillah mengambil sedikit masa, mereka telah dapat menerima ianya sebagai satu takdir dan bersedia untuk terus mendepani cabaran dalam usaha mencari dan menyelamat. Alhamdulillah. Tetapi suasana telah berubah kembali bila berlakunya penemuan uh, mayat dan juga uh, dua orang yang masih hidup dalam keadaan yang amat kelusuan telah menimbulkan balik suasana trauma dan keharuan yang cukup tinggi. Sebab itu, Uh, kaunselor kita, kaunselor organisasi kita sebagai kaunselor terlatih, sebagai ahli SISM hmm. telah mengambil kesempatan untuk memberikan sokongan uh, psikologi kepada keluarga mangsa sewaktu uh, pengecaman jenazah di hospital Gua Musang hmm. dan setakat ruang yang termampu hmm. dan pada ketika ini kita telah pun uh, mengadakan pertemuan dengan beberapa keluarga mangsa di uh, sekitar kampung Tohoi hmm. dan Alhamdulillah nampaknya suasana sudah Makin a uh, uh, tenteram dan keluarga sudah boleh menerima peristiwa yang berlaku namun begitu uh, kesedihan dan juga apa ni trauma kepada peristiwa itu masih ada di kalangan keluarga dan insya-Allah saya yakin dengan usaha yang berterusan yang kita berikan ini ini dapat meredakan uh, dan menerima hakikat dan realiti ini sebagai satu takdir yang telah ditentukan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi satu lagi ialah guru saya mendengar tidak kurang terkesan dengan trauma apa yang berlaku macam mana pihak tuan Haji mengenangkan ini bersama beberapa pegawai. ya, sebahagian daripada guru-guru kita kerana hubungan yang begitu rapat dengan para pelajarnya yang duduk bersama-sama di asrama, makan bersama, menjalani kehidupan sehari bersama jadi mempunyai hubungan yang cukup rapat. seolah-olah Guru-guru ini adalah ibu bapa kepada para pelajar. Apabila berlaku peristiwa ini, dia memberi kesan kepada guru-guru rasa kehilangan, rasa kebertanggungjawaban untuk nak berusaha bagi mendapat apa ni penemuan dalam mencari para pelajar ini dan sebahagian daripadanya telah memberi kesan psikologi yang boleh mempengaruhi kehidupan seharian ada di kalangan pegawai kita di sana yang memaklumkan dia telah termimpi termimpi-mimpi yang mengganggu tidurnya kerana kerinduan kepada para pelajarnya. Justeru itu, uh, sektor saya, sektor psikologi dan kaunseling bersama dengan uh, 10 orang kaunselor-kaunselor uh, organisasi yang menjadi ahli SISM kepada Kementerian Pendidikan Malaysia telah turun untuk mengadakan sesi kaunseling, mengadakan pertemuan bersemuka dan juga pertemuan kaunseling secara individu kepada 2-3 orang yang dikenal pasti dalam mengalami tekanan yang agak tinggi. alhamdulillah setelah kita bertemu banyak tiga sesi tiga kali uh, nampaknya suasana telah semakin apa ni sejahtera dan cikgu-cikgu kita telah dapat menerima keadaan dan dapat berfungsi sebagaimana sepatutnya alhamdulillah alhamdulillah terima kasih tuan haji uh, dan itulah uh, lintas langsung kita terus dari Gua Musang dan uh, untuk laporan seterusnya bersama uh, Ivan dan Norma Zalina di S3 di Angger silakan No Yusuf langsung dari Gua Musang. Terima kasih. Ia keluarga murid orang asli SK Posto Hoi Gua Musang yang mendapat kabar buruk mengenai nasib anak mereka mengalami trauma yang begitu hebat. Mereka termasuk keluarga Sasa Sobri, anak sulung daripada empat beradik yang berusia 8 tahun. Amel Alang, 27 tahun amat merasakan kehilangan anaknya itu selain bersedih suka bersendirian. Amel turut hilang selera makan. Dia budak yang manja. Dia sangat manja. Bila kita kita, <tosueran> kita... <tosueran> saya sayang anak saya. Amek ditemui media ketika keluarganya dikunjungi rombongan Jabatan Pendidikan Kelantan yang diketuai pengarahnya Abdul Aziz Abdullah. Menurut kaunselor dari Pejabat Pendidikan Gua Musang, Rosmaizan Abdul Rahman, ketika ini emosi ahli keluarga murid SK Tohoi yang kehilangan anak amat tidak stabil. Justru PPD Gua Musang menugaskan 8 kaunselor untuk membantu mereka pulih daripada kesedihan kita keadaan kadang keluarga sekarang dalam situasi sekarang tu memanglah sebab mungkin rasa trauma dan keadaan ingat pada anak tersayang kan jadi um, kita cuba tenangkanlah hmm. Romaizan bersama-sama tujuh lagi kaunselor ditugaskan membantu keluarga terbabit sejak hari pertama mayat sasa ditemui Sasa Sobri merupakan mayat murid orang asli pertama yang dikesan dalam keadaan mereput oleh anggota penyelamat dalam Sungai Perias selepas 46 hari hilang. Sempena Maal Hijrah esok, Perdana Menteri mengajak seluruh rakyat bersama-sama melaksanakan transformasi untuk menjadikan Malaysia negara yang berpegang kepada pendekatan wasatiyah, bersendikan makasid syariah dan ahli sunnah wal jamaah. Tegas beliau, walaupun berdepan cabaran ekonomi dan politik, cita-cita untuk menjadikan Malaysia negara maju akan tetap diteruskan. Dalam perutusan Ma'al Hijrah 1437 di laman blog beliau, Perdana Menteri mengingatkan dunia hari ini berhadapan dengan corak ekstremisme yang wujud dalam pelbagai bentuk. Di satu pihak, ekstremis radikal seperti kumpulan IS membuat onar mencalar kesucian wajah Islam sebenar. Manakala pada satu hujung yang lain, muncul pula kelompok pelampau yang menjadikan liberalisme sebagai akar budi mereka pelampau liberalisme ini telah melonggarkan segalanya termasuk agama. Kedua-dua bentuk ekstremisme ini membawa ancaman kepada keselamatan dan kesejahteraan negara. Justru beliau berharap semangat hijrah menjadi sumber kesungguhan dan iltizam kepada rakyat Malaysia untuk menjadi umat terbaik. Sekaligus mampu meluaskan agama Islam ke seluruh dunia. Datuk Seri Najib juga menekankan pentingnya sejarah dalam membentuk wawasan menjadi negara Islam moden dan berpendapatan tinggi. Perkara sama turut ditekankan beliau semasa berucap pada perbahasan umum Sesi Perhimpunan Agung PBB ke-70 di New York baru-baru ini. Dalam ucapan itu beliau menegaskan sebuah negara Islam berperanan untuk mempromosi perlumbaan dari segi kemuliaan, pengetahuan, kebaikan, simpati dan merendah diri, tetapi yang penting tanpa paksaan. QPEX mohon kerajaan mengkaji semula atau menangguhkan kenaikan kadar tol. Presidennya Datuk Aziz Muda berkata kenaikan kadar tol itu menambah kos sara hidup rakyat terutama penjawat awam yang sudah sedia tertekan dengan kenaikan harga barang ekoran pengenalan GST. Kenaikan uh, tol ini dirasakan uh, uh, memberi sedikit uh, tekanan perbelanjaan lah kepada pengguna-pengguna yang menggunakan kenderaan secara harian. Terutama sekali a, kereta, motor, lori dan sebagainya. Dan a, sudah tentulah kalau sehari dia kena tambah belanja dia RM10, sebulan RM300. Mana dia nak dapat RM300? Kalau selama ini RM300 ini boleh dia beli lampin, dia boleh susu, belanja untuk anak-anak dia, belanja untuk utiliti rumah dia. Hari ini dia terpaksa cari duit lain. Berkuat kuasa Kamis ini, 12 syarikat konsesi lebur raya termasuk terowong jalan raya dan perusahaan air banjir smart mengumumkan penyelarasan kenaikan kadar tol di lebur raya seliaan masing-masing. Penyelarasan struktur kadar tol itu dilakukan berikutan kerajaan memutuskan untuk menghentikan bayaran pampasan kepada syarikat konsesi terlibat. Tidak wajar jika para peniaga menggunakan kenaikan kadar tol sebagai alasan untuk menaikkan harga barangan. Jelas Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan, Dato' Hamzah Zainuddin, ini kerana kenaikan kadar tol itu hanya melibatkan lebuh raya tertentu sahaja. Kalau kadar itu tidak mencukupi dari segi uh, analisis yang buat awal tentang volume, uh, maka kerajaan terpaksa tampung kita fikir sama ada kerajaan patut tampung atau duit yang kita nak tampung itu kita berikan kepada rakyat secara lain maka sudah tentu kita fikir lebih baik oleh kerana bila kita buat analisis sesuatu kawasan yang harga tolnya patut naik itu lebih baik untuk kita naikkan kadar daripada kita tampung Kenaikan kadar tol hanya melibatkan lebuh raya tertentu di sekitar Lembah Kelang selain tol di lebuh raya lingkaran luar Batuas. Beliau ditemui dalam sidang media Majlis Pra Pelancaran Hari Pengguna Kebangsaan 2015 dan kempen Cintai Barangan Buatan Malaysia. 5,161 pusat pemindahan sementara yang mampu menampung 1.5 juta penduduk terjejas banjir telah dikenalpasti Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM. Ia melibatkan bangunan berkapasiti besar yang boleh memuatkan lebih 2,000 penduduk pada satu-satu masa. Bangunan-bangunan yang dikenalpasti termasuk bangunan swasta dan persendirian seperti kilang. JKM juga bersedia membekalkan keperluan asas dan makanan kering kepada 320,000 penduduk di lima depoh iaitu Bedong Kedah, Sungai Buloh Selangor, Kemumin Kelantan, Marang Terengganu dan Muar Johor. Ini adalah untuk lokasi supaya mudah untuk kita mobilis. Tak berapa jauh lah kalau nak tunggu semua datang daripada Kuala Lumpur, jauhkan. So kita nak tempat yang berdekatan. Tetapi sambil itu, kita ada pangkalan hadapan. Datuk Sri Rohani ditemui selepas meninjau program simulasi Pusat Pemindahan Bencana Banjir JKM di Pantai Cahaya Bulan, Kota Baru. Program diadakan sebagai persediaan kepada penduduk dan anggota perkhidmatan awam yang terlibat banjir. Jumlah pengkalan hadapan di seluruh negara juga telah bertambah daripada hanya sekitar 400 sebelum ini kepada 547. Selain itu JKM turut menambah 20 kontena simpanan logistik untuk ditempatkan di kawasan kawasan berisiko tinggi berlaku banjir di seluruh negara. Pesawat tanpa pemandu UAVRS hasil pembangunan agensi remote sensing Malaysia ARSM mampu memenuhi keperluan pemantauan bencana seperti banjir, kerusan sumber asli dan alam sekitar. Pesawat itu juga berperanan memenuhi keperluan segera dalam bidang keselamatan dan pertahanan nasional. Sebenarnya dia pun sudah digunakan, sudah membuat operasi penerbangan selama 180 jam dan uh, empat minit, ya. Dan uh, segala hal-hal uh, uh, yang berkaitan dengan perlisinan, sema pun kita dapat perluhi daripada pihak berpuasa. Beliau menyatakannya selepas melancarkan sistem UAVRS di ibu negara. UAVRS yang mempunyai berat 185 kg mampu terbang sehingga jarak maksimum 100 km dan mencapai ketinggian penerbangan maksimum 3 km. Menggunakan bahan api RON 95, tempoh penerbangan maksimum UAVRS adalah sehingga 4 jam dan boleh menghantar data secara waktu sebenar. UAVRS ini dibangun menggunakan kepakaran tempatan dan mendapat kerjasama University Multimedia dan sebuah syarikat tempatan, UST Sendirambahat. Jabatan Bomber dan Penyelamat JBPM sedia menghantar 1,500 anggotanya membantu memadam kebakaran hutan di Sumatera. Menurut Ketua Pengarahnya, Datuk Wan Muhammad Nur Ibrahim, ketika ini, Indonesia hanya meminta bantuan pesawat untuk memadam kebakaran melalui kaedah bom air dan hujan buatan. Presiden Indonesia Joko Widodo sebelum ini meminta Malaysia, Singapura, Rusia dan Jepun membantu memadamkan kebakaran yang mengakibatkan jerebu sehingga menjejaskan kualiti udara negara jiran sejak dua bulan lalu. Mulai semalam, pasukan pemadam api Indonesia, Malaysia dan Singapura memulakan operasi memadam kebakaran hutan di Sumatera Selatan yang menjadi punca utama jerebu di rantau ini. Saya sentiasa memberitahu bahawa kita sentiasa bersiap sedia Sekiranya diperlukan um, uh, Kalau betul-betul maknanya khidmat kita diperlukan untuk memadam kebakaran Tetapi nampaknya um, Indonesia ni dia lebih berminat untuk mendapatkan khidmat uh, kepakaran uh, Khidmat dari segi uh, kepakaran bagaimana menguruskan tanah gambut uh, uh, dari segi maknanya apa yang diperlukan sebagaimana diminta kita menghantar helikopter atau kebang eh. Jadi bukannya ground troop lah untuk memadam kebakaran setakat ini. Jadi anyway kita setiap sentiasa bersedia sekiranya khidmat dari segi pemadaman tu di diperlukan. Datuk Wan Muhammad Nur ditemui media selepas merasmikan Pusat Kawalan Tindakan Kecemasan dan Gudang Simpanan Bahan Buangan Terjadual Kualiti Alam di Port Dickson. Pusat itu dibina setelah empat gudang menyimpan sisa toksik di Pusat Kualiti Alam tersebut terbakar Februari lalu. Pusat Kawalan Tindakan Kecemasan Baharu yang bernilai 25 juta ringgit itu juga bertindak sebagai balai bomba yang memberikan perkhidmatan di kawasan berdekatan. kewujudan dua pangkalan laut di perairan Timur Sabah dapat mengukuh kawalan keselamatan sekaligus menangani jenayah rentas sempadan dan pencerobohan militan dari selatan Filipina. Pangkalan Laut Tun Sharifah Roziah di perairan Sempurna iaitu jenis platform statik menggunakan struktur pelantar minyak terpakai. Sebuah lagi pangkalan Laut Tun Azizan menggunakan kapal kargo terpakai. Kedua-duanya beroperasi sejak Mei lepas. Menurut Menteri Pertahanan Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein, pengkalan laut adalah inisiatif baru menggunakan pelantar minyak sebagai pengkalan hadapan untuk menguatkuasakan pertahanan pantai timur Sabah. Tidak melibatkan peruntukan daripada MENDEF menggunakan aset-aset yang tak digunakan lagi iaitu pelantar minyak daripada Petronas dinaik taraf oleh Petronas sendiri dan kemampuan kita di sini dengan radarnya, dengan kemampuan untuk mempertahankan offshore base ini saya rasa merupakan satu kaedah tidak ada lagi di dunia. Tugas pengkalan laut antaranya mencegah rintang bagi membantras penceroboh, pengumpul maklumat risikan taktikal dan komuniti maritim, pengkalan dan pusat operasi hadapan. Ketika di sempurna beliau turut meninjau pelaksanaan opasir op di pos kawalan Pulau Pandanan turut serta panglima angkatan bersama Datuk Baharum Hamzah dan komander Eskom Datuk Abdul Rashid Harun Ringgit kemungkinan di antara 4.45 hingga 4.50 bagi setiap dolar Amerika hujung tahun ini jika China mengambil langkah menurunkan nilai mata wangnya sekali lagi. Bagaimanapun, Ketua Penyelidikan Pasaran Keuangan Asia Pasifik, Rabobank, Michael Avery berkata, ringgit tidak akan menerima sebarang tekanan jika langkah itu tidak dilaksanakan. Ditanya sama ada langkah menurunkan nilai mata wang oleh China lebih memberi kesan kepada ringgit berbanding peningkatan kadar faedah oleh Rizab Persekutuan, beliau berkata kedua-duanya adalah sama penting.

Ini kerana harga komoditi akan terjejas teruk dan dijangka jatuh ke paras 20 dolar Amerika setong disebabkan kelembapan dalam pasaran China. Tiga aspek perlu diambil kira dalam lonjakan komponen pembangunan pembelajaran guru dan murid menerusi pembentangan bajet 2016. Ia juga seiring dengan pelan pembangunan pendidikan Malaysia 2013-2025. Pertama, meningkatkan perpaduan dalam kalangan murid pelbagai kaum. Kedua, meluaskan ekuiti pendidikan jurang sekolah di bandar dan luar bandar dan ketiga mantapkan sistem kualiti pendidikan guru. Ketua Pengarah Pelajaran Datuk Seri Dr. Khair Muhammad Yusof menjelaskan jika ketiga-tiga aspek ini dilaksanakan secara menyeluruh, ia dapat memperkasakan sistem pendidikan melalui pertumbuhan pengetahuan, kemahiran dan kompetensi antara guru dan murid. Sebelum pelan itu pun kita dah ada Memang dia merupakan satu uh, program dan aktiviti tahunan Tapi oleh kerana kita nak uh, melonjakkan lagi kecelemangan Jadi kalau boleh kita nakkan lebih ramai guru-guru Dapat menikmati latihan yang telah kita rancang uh, Seperti kita rancang dalam piagam guru kita Dalam pelan penggunaan-penggunaan Malaysia So uh, submission dah dibuat Jadi kita nak pastikan Kalau terdapat 100% pun Sekurang-kurangnya 60-70% pun Benda itu akan dapat menggerakkan uh, Meningkatkan kapasiti dan profesionalisme guru. Saya mengusulkan tiga aspek tersebut, Datuk Seri Dr. Kair optimis peruntukan turut disediakan bagi program sosomasi vokasional dan teknik TVET. Beliau turut mengharapkan bajet 2016 turut memberi penekanan kepada pelaksanaan sistem pentadbiran guru dan pentadbiran baru di setiap sekolah bagi mengurangkan beban guru menerusi automasi teknologi. Penempatan pegawai-pegawai dari Jabatan Perkhidmatan Awam untuk membantu kerja-kerja pengoperasian dan pentadbiran di sekolah sekurang-kurangnya tahun depan juga antara yang diusulkan melalui bajet 2016. 199,172 unit kediaman di bawah projek perumahan rakyat satu Malaysia Prima telah diluluskan untuk pembinaan di seluruh negara setakat ini. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Prima, Datuk Abdul Muttalib Alias, 40,000 unit kediaman lagi dijangka diluluskan menjelang akhir bulan depan. 65,000 unit daripada jumlah yang diluluskan itu kini dalam pembinaan. but we will try our best lah uh, to make sure that we achieve the, the target. Uh, because uh, project ni, uh, every project yang masuk, kita kena evaluate buat diligence and then we have to bring to the board. Uh, once the board decide, then after that we will negotiate semua kan. So it is quite a, a process that they, they, they have to go through lah. Uh, Jadi so we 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 are quite confident that uh, the balance we will be able to bring to the board nanti lah November December insyaallah Uh, Projek pembinaan Prima seterusnya akan memberi tumpuan kepada beberapa buah negeri seperti Terengganu, Kelantan dan Sarawak. Beliau berkata demikian selepas taklimat ekspor rumah Prima yang akan diadakan bermula 16 Oktober ini. Baik, sukan kami mulakan dengan kabar gembira melibatkan skuad Harimau Malaya bola sepak kelayakan Piala Dunia 2018 dan kelayakan Piala Asia 2019. Malaysia menghidupkan saki baki peluang untuk menamatkan saingan peringkat kumpulan dengan lebih baik apabila mencatat kemenangan pertama petang tadi. Skuad kendalian Dato' Ong Kim Sui menewaskan tuan rumah Timor Leste 2-1 di Dili untuk meraih empat mata daripada empat perlawanan. Perlawanan keempat kumpulan A di antara Timur Leste dengan Malaysia berlangsung pada waktu petang di Stadium Perbandaran Dili. Perlawanan wajib menang buat Harimau Melaya itu dimulakan dengan langkah kanan. Apabila penyerang JDT, Amri Yahya meledak gol pertama perlawanan pada minit ke-10. Tiada tambahan gol dilakar dan kedudukan 1-0 kekal hingga tamat perlawanan. Malaysia menghuni tangga keempat kumpulan A dengan empat mata, satu mata di depan Palestin. Perlawanan seterusnya, Malaysia akan bertemu Palestin pada 12 November nanti. Ya, penting di sini kita dapat kemenangan pertama dalam uh, peringkat kualifikasi di mana yang kita tahu yang uh, kita perlukan kemenangan untuk menghidupkan kembali peluang terutama untuk berakhir di tangga ketiga eh. Jadi satu situasi yang cukup a suka di mana dengan cuaca yang panas kita nampak pemain bersungguh-sungguh. Jadi gol yang kita dapati a bagi saya satu gol yang cukup baik dan kita berjaya bertahan sehingga minit ke-90. Tamat dua perlawanan kejohanan hoki bawah 21 tahun Piala Sultan Johor. Pencapaian skuad negara tampak long line, susulan kekalahan ke atas Great Britain pada aksi pembukaan dan seri menentang Argentina semalam malah The Speedy Tigers belum mencapai tahap yang ditetapkan oleh Aru Sebaraj. Kekecewaan Arul bermula apabila Malaysia mudah melepaskan gol ketika tumpas kepada Great Britain. Malah komunikasi di antara pertahanan dan penjaga gol tampak belum serasi dan ia dimanfaatkan skuad kendalian John Bleby untuk meraih kemenangan sulung pada Ahad. Namun, skuad negara mempamer sedikit peningkatan ketika berdepan Argentina. Meskipun dua kali mendahului, mentaliti pemain yang gagal mengawal fokus di atas padang, khususnya di penghujung perlawanan, memakan diri. Arul tidak terlalu fokus dengan keputusan perlawanan yang terhasil di Johor Bahru kerana fokus utamanya adalah menguji corak permainan serta menilai pemain-pemain sebelum turun ke Kuantan, Pahang untuk mengharungi Piala Asia. Um, sasaran pasukan kali ini adalah untuk um mem, uh, to strengthen our weakness kita untuk persiapan ke Piala Asia di Kuantan nanti. Itu matlamat kita. So kita akan tengok setiap game untuk untuk fokus kita punya persembahan dari segi taktikal kita. Malah Arul memberi bayangan, pemilihan pemain akan berlaku selepas tamat Piala Sultan Johor. Andai pemain-pemain gagal mempamer aksi yang konsisten tolakan lebih Saya tak boleh merasa positif lagi sebab target kami bukan Sultan Johor tapi uh, Pela Asia Cup. Biasanya kami hari ini teamwork buat kerja masing-masing dan mudah untuk kami sepasukan. Oh, uh, play uh, player, -player lain, uh, lagi saya rasa nak bangkit, nak buktikan yang kami boleh buat. Ada sedikit info. Selepas mengharungi dua perlawanan Piala Sultan Johor 2015, Malaysia menghuni tangga kelima dengan satu mata berjaya diraih setakat ini. Semua pasukan berehat pada hari ini dan perlawanan akan disambung petang esok. Malaysia akan berdepan tugas sukar berdepan Australia yang kini menghuni tangga keempat berkongsi tiga mata dengan juara tahun lalu, India. Piala Sultan Johor edisi kelima tahun ini menampakkan peningkatan pasukan Great Britain yang masih gah mengekalkan rekod tanpa kalah selepas dua perlawanan. Tiada masalah buat skuad kendalian John Blaby untuk mengatasi tuan rumah Malaysia sebelum bangkit melakar kejutan dengan menewaskan India pada perlawanan kedua. Tumpuan pemain pastinya Luke Taylor yang menerajui senarai penjaring terbanyak dengan lima gol dihasilkan termasuklah jaringan kemenangan ketika Great Britain menewaskan India 4-3. Santaran John Blaby pastinya akan disenarkan kepada Luke Taylor selaku penjaring dari taktikal pukulan sudut penalti untuk memastikan Great Britain pulang selaku juara selepas gagal melakukannya pada tahun lalu. Skuad hoki wanita bawah 14 tahun Kuala Lumpur yakin dapat menebus kekalahan pada perlawanan akhir edisi lalu. Kesungguhan dapat dilihat apabila sesi pemilihan dijalankan secara lebih teliti selama 14 hari tempoh latihan. Bukan itu sahaja, empat hari lagi diperlukan untuk pemilihan akhir sebelum 18 pemain terpilih akan menjalani latihan pusat selama seminggu sebelum berlepas ke Melaka untuk membawa cabaran Kuala Lumpur menjulang Piala Kebangsaan. Mereka ini semua datang daripada sekolah sukan, murid-murid yang terpilih. Jadi kemahiran itu semua ada lah. Cuma kita nak cari yang terbaik kan daripada 23 orang ini. Jasman berkata demikian pada sesi latihan dan pemilihan skuad hoki Kuala Lumpur bawah 14 tahun di Lembah Pantai. Pemilihan adalah dari lebih 5 buah sekolah seluruh Kuala Lumpur termasuk dari sekolah sukan negeri dan juga mereka yang berada di sekolah sukan Tengku Mahkota Ismail Johor. Lebih 50 pemain lelaki dan wanita hadir pada pemilihan yang dijangka berakhir Kamis nanti. Dua ekor tapir tempatan akan dihantar ke Jepun hujung bulan ini untuk tempoh selama 10 tahun sehingga 2025. Ia sebagai tanda menghargai hubungan erat Malaysia-Jepun. Selain itu, ia bagi membolehkan Nagasaki Biopark melaksanakan beberapa kajian khusus mengenai pemuliharaan haiwan berkenaan. Majlis menandatangani perjanjian penyerahan tapir tersebut berlangsung di Putrajaya antara Jabatan Pelindungan Hidupan Liar dan Taman Negara bersama Nagasaki Biopark Jepun. Ia disaksikan oleh Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuan Kuja Afar dan Duta Besar Jepun ke Malaysia Dr. Makio Miyagawa. Uh, research team on tape conservation juga akan dilaksanakan semasa di sana sebagai satu collaboration berterusan oleh pihak Malaysia dan Jepun dalam kita semua sudut bukan saja berhubung dengan melian tape tapi juga benda-benda lain yang related dengan melian tape dan zoo dan park management Dua ekor tapir tersebut adalah dari Pusat Konservasi Hidupan Liar Sungai Dusun bernama Im dan Bertam. Im merupakan tapir jantan berumur 2 tahun manakala Bertam pula ialah tapir betina berumur 3 tahun. Tahun lalu rombongan daripada Nagasaki Biopark diketuai oleh presidennya Yamaguchi telah membuat lawatan ke Pusat Konservasi Hidupan Liar Sungai Dusun bagi meninjau perkembangan tapir tersebut. Baik saudara, sekian Nasional 8 untuk malam ini. Assalamualaikum dan salam ma'al hijrah. Dan salam satis jiwa.